Hai, selamat datang ke channel YouTube aku, Isyam. Okey geng, aku baru lagi dalam YouTube channel ni. Aku harap korang support dan subscribe channel aku ni. Okey, apa aku nak buat ni? Aku nak tukar meta myvi Easy Eye kepada meta myvi SE. Okey, jom kita unboxing bagi dulu. Lawa guys, dia macam ada kerun dalam. Guys, tengok. Jom kita pasang. Okay, mula-mula sekali kita nak jatuh steering jatuh steering, lepas tu kita nak buka cover ni, cover metal ni. Kita buka kita rabuk molek dalam ni. Jadi metal ni ada 3 skru saja, dia ni satu, ini satu dan yang ini satu. Okey guys, kita buka dengan screwdriver ya. Okay, tarik gitu ya. Nanti belakang itu kita kena buat soket. Soket pada bahagian belakang metal ni. Dia ada satu soket. Kita cabut soket. Okay kah? Pasang soket kita terah hidupkan. Oh lawa guys. Okay, kita terus start. Okay guys, lawa guys. Ini lapuk ABS sebabnya kereta ni tak ada ABS dan airbag. Okay, kita boleh pasang ada skru dia dan casing. Jom kita pasang.
kita ring, and then kita lock di bawah. Okay, siap. Okay, itu saja progres pada video yang pertama aku ni. Korang support, like, share video-video aku, and then jangan lupa subscribe channel Isyam, and kita akan jumpa di next video.